Salam keluarga Malaysia. Naib Presiden UMNO, Ismail Sabri Yaakob, berkata persidangan cawangan parti itu merupakan medan yang tepat bagi ahli di peringkat akar umbi membincangkan agenda memperkukuh organisasi berkenaan. Oleh itu, Ismail Sabri yang juga Perdana Menteri mengajak akar umbi UMNO untuk membulatkan tekad agar UMNO sentiasa dipelihara dengan semangat menjunjung kepentingan agama, bangsa dan tanah air. Selamat bersidang saya ucapkan kepada semua ahli UMNO cawangan-cawangan di seluruh negara. Amalkan norma baru dan patuhi prosedur operasi standard SOP demi memastikan keselamatan diri, keluarga dan masyarakat di sekeliling kita, kata Ismail Sabri dalam hantaran di Facebook rasminya hari ini. Jangan lupa untuk mengikuti pelbagai info menerusi berita TV365.